صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada pagi ini kita sambung tafsir Al-Quran Suratul Baqarah ayat 38 sehingga 48. Saya menggunakan kitab Al-Jalalain. Pada ayat 38 Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Maksudnya, kami berfirman, turunlah kamu semua dari syurga. Yakni Allah mengulang firman ini agar firman berikut berhubung kepadanya. Kemudian jika fa imma, idghamkan, jadi kena masukkan hukumnya situ adalah wajibul gunnah. Benar-benar dalam petunjukku kepadamu kitab dan rasul, maka barang siapa mengikuti petunjukku, lalu ia beriman kepadaku dan melaksanakan amal ketaatan kepadaku, tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. Sebab apa mereka tidak bersedih hati? Kerana di akhirat mereka akan memasuki syurga apabila mereka melaksanakan amalan ketaatan. Yakni suruhan itu merangkumi suruhan untuk melakukan ketaatan perintah Allah dan suruhan untuk meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sambung pada ayat 39. Wallazina kafaru wa kazzabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, yakni kitab Al-Quran, mereka itu penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya, yakni mereka tinggal untuk selamanya, tidak akan mati ataupun keluar. Bagi orang yang kafir, mereka kekal di dalam api neraka. Na'udzubillah min zalik. Dan bagi orang yang Islam yang ada dosa, yang mati sebelum bertaubat dan dosanya masih ada lagi, dosanya lebih banyak dari amal daripada pahala, mereka juga akan dimasukkan ke dalam neraka. Tetapi ada tempoh had masa tertentu sebab masih ada iman di dalam hati mereka, di dalam dada mereka. Bila habis dah dosa tu, bila dah habis kena basuh, habis dah tinggal pahala saja, barulah dimasukkan ke dalam syurga pula. Tapi bagi orang yang kafir, mereka kekal di dalam neraka. Kita kalau boleh minta simpang kepada Allah SWT daripada masuk neraka walaupun sekejap. Jangan masuk sekejap ke, masuk lama ke, minta simpang, tak mau masuk dalam neraka. Kalau boleh masuk ke dalam syurga terus, masuk syurga insya-Allah. Pada ayat ke-40 Allah Taala berfirman, Ya bani Israil اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Wahai Bani Israel, keturunan Yaqub. Jadi Bani Israel ini adalah keturunan Nabi Yaqub, ayah Nabi Yusuf alaihissalam. Ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu. Okey, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu, bermaksud kepada nikmat yang diberikan kepada ayah-ayah kalian yang diselamatkan daripada Firaun. Okey. Seperti lautan terbelah, naungan awan dan nikmat-nikmat lain, agar kalian bersyukur, semua itu dengan melaksanakan ketaatan kepada aku. Dan penuhilah janjimu kepada aku. Okey, janji itu adalah yang bermaksud yang Allah Taala perintahkan kepada mereka untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niscaya aku penuhi janjiku kepadamu. Yakni Allah janji kepada orang yang mengikuti perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu berupa pahala akan masuk syurga kerana melaksanakan janji itu. Dan takutlah kepada aku sahaja, yakni takutlah kepada Allah saja jika kalian tidak memenuhi janji itu. Kalau mereka tidak memenuhi janji untuk melakukan ketaatan pada Allah, untuk menyembah Allah, maksudnya takut tu bermaksud azab di hari kiamat, azab api neraka. Ayat yang ke-41, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Dan berimanlah kamu kepada apa yang telah aku turunkan, yakni Al-Quran, yang membenarkan apa yang ada padamu, yakni kitab Taurat, kerana isinya sesuai dengan apa yang ada di dalam Al-Quran, seperti Tauhid dan Nubuwah. Nubuwah ni adalah kenabian. Dan janganlah kamu menjadi orang yang pertama kafir kepadanya, yakni dari kalangan ahli kitab, kerana generasi setelah kalian adalah pengikut mereka, sehingga dosa mereka menjadi tanggungan kalian. Tanggungan ahli kitab yang mengetahui isi kitab Taurat itu. Janganlah, Allah Ta'ala berkata, bermaksud ayat ini kata, janganlah kamu menjadi orang yang pertama kafir itu. Kalaulah orang yang menerima kitab Taurat itu, mereka menyembunyikan kebenaran, mereka tidak mahu beriman, mereka menjadi orang yang ingkar, yang kafir. Jadi generasi setelah mereka itu pun akan turut perbuatan mereka itu. Jadi dosa mereka itu bertampung banyak sampailah orang kata dosa jariah tu kan. Okey. Sehingga dosa mereka menjadi tanggungan kalian. Okey, janganlah kamu jual, yakni menggantikan ayat-ayatku yang tertera di dalam kitab kalian, seperti sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harga yang murah, yakni harta duniawi yang tidak seberapa. Iaitu janganlah kalian menyembunyikan sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana khawatir tidak mendapatkan harta dan barang-barang yang biasa didapatkan dari kaum kerabat masyarakat setempat ketika waktu itu. Dan bertakwalah hanya kepada Allah, bertakwalah hanya kepada aku, yang Allah. Takutlah kepada Allah semata-mata berkaitan hal itu, bukan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, pada ayat yang ke-42, وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Dan janganlah kamu campur adukkan, yakni mencampurkan kebenaran yang aku turunkan kepada kalian dengan kebatilan. Okey, kebatilan itu bermaksud yang mereka ada-adakan secara dusta. Dan janganlah kamu sembunyikan kebenaran, yakni sifat Nabi Muhammad SAW, sedangkan kamu mengetahuinya bahawa hal itu adalah kebenaran. Pada ayat yang ke-43, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Dan laksanakanlah solat, tunaikanlah zakat, dan rukuklah beserta orang yang rukuk. Okey, solatlah. Okey, bermaksud bersama-sama orang yang solat, iaitu Nabi Muhammad dan sahabatnya. Ayat ini turun berkaitan dengan ulama-ulama ahli kitab. Mereka berkata kepada kaum kerabat mereka yang Muslim, tetaplah teguh berpegang pada agama Nabi Muhammad kerana agamanya yang benar. Pada ayat yang ke-44,
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Mengapa kamu menyuruh orang lain mengerjakan kebajikan? Okey, yang beriman kepada Nabi Muhammad, sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri. Mereka mengabaikan dan tidak melaksanakan, padahal kamu membaca Alkitab. Okey, Alkitab itu bermaksud Taurat yang di dalamnya terdapat ancaman terhadap orang yang ucapannya tidak sesuai dengan perbuatannya. Tidakkah kamu mengerti? Okey, bermaksud akan nampak buruk perbuatan mereka ini agar mereka kembali kepada kebenaran. Kalimat sedangkan kamu lupakan diri sendiri sama seperti pertanyaan dengan peingkaran. Pada ayat yang ke-45, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Dan mohonlah pertolongan kepada Allah. Mintalah pertolongan dalam menghadapi segala urusan kalian dengan sabar, menahan diri dalam menjalankan hal-hal yang tidak kau sukai, dan solat secara khusus disebut dengan maksud untuk mengagungkan kedudukan amalan yang satu ini. Di dalam sebuah hadis disebutkan bahawa Nabi SAW sedang dirundung kesedihan kerana suatu hal. Beliau segera melaksanakan solat. Menurut salah satu pendapat, yang ditujukan kepada kaum Yahudi, manakala sifat tamak rakus dan gila kepimpinan menghalangi mereka untuk beriman. Mereka kemudian diperintahkan bersabar, maksudnya berpuasa. Kerana puasa itu akan mematahkan syahwat, sementara solat akan menghadirkan kekhusyukan dan melenyapkan kesombongan. Dan solat itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Orang-orang yang khusyuk itu bermaksud orang yang tenang pada ketaatan. Pada ayat yang ke-46, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Iaitu mereka yang yakin. Kata zan di sini artinya yakin bahawa mereka akan menemui Tuhannya melalui kebangkitan setelah kematian, dan bahawa mereka akan kembali kepadanya di akhirat, lalu Allah memberikan balasan kepada mereka. Okey, pada ayat yang ke-47, ya bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu, dengan mensyukuri semua nikmat itu dengan menjalankan ketaatan kepadaku. Dan aku telah melebihkan kamu, nenek moyang mereka, dari semua umat yang lain pada ketika itu di alam ini. Pada ayat yang terakhir, ayat yang ke-48, Allah Ta'ala berfirman, وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. Dan takutlah kamu pada hari yang ketika itu tidak seorang pun dapat membela orang lain sedikit pun, pada hari kiamat. Sedangkan syafaat tidak diterima, iaitu tidak seorang pun mendapatkan syafaat yang diterima, seperti disebutkan dalam firman-Nya yang lain, maka hingga sekarang kita tidak mempunyai pemberi syafaat penolong. Surah Asy-Syu'ara ayat yang ke-100. Dan tebusan apa-apa pun, kata ad di sini artinya tebusan, dan mereka tidak akan ditolong. Maksudnya mereka tidak terhindar dari siksaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga pada hari kiamat nanti, bila tempoh penantian di padang mahsyar itu terlampau lama, orang dah mula gelisah, tidak bermulanya lagi hari penghakiman. Orang masih menunggu di padang mahsyar. Pada ketika itu ada yang peluhnya sehingga tumit, ada yang peluhnya sehingga lutut, ada yang peluhnya sehingga ras dada, ada yang tenggelam dengan peluhnya sendiri.
Jadi mahkamah tidak bermula lagi. Jadi ada sekumpulan orang manusia ni mencari, berpakat untuk mencari para rasul untuk meminta kepada Allah SWT untuk dipercepatkan mahkamah. Dan juga pada hari itu syafaat apa pun tidak berguna lagi. Orang-orang lain tak boleh diberikan syafaat lagi pada waktu itu, sehingga kan Nabi Muhammad SAW meminta kepada Allah dengan lafaz Ismi'ul Azam, lafaz kalimat yang Nabi Muhammad gunakan pada hari itu, special untuk Nabi Muhammad. Kalimat itu digunakan untuk Nabi Muhammad berdoa pada Allah untuk Allah cepatkan mahkamah. Dan umat setelah Nabi Muhammad SAW berdoa, barulah Allah SWT mengizinkan berlakunya penghisapan mahkamah pada ketika itu, dan proses-proses syafaat yang lain pun diterima. Disebabkan Nabi Muhammad, doa Nabi Muhammad, yang orang kata buah mula tu, buah awal itu. Okey, besarnya kelebihan Nabi Muhammad SAW, agungnya Nabi Muhammad SAW. Kita disarankan untuk banyakkan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, kerana satu selawat kepada Nabi Muhammad SAW, Allah akan selawat kepada kita 10 kali. Dengan kita selawat kepada Nabi Muhammad sekali, Allah SWT akan selawat kepada kita 10 kali. Dan Allah SWT akan menghapuskan dosa kita 10 dosa dan mengangkat darjat kita 10 darjat. Itu kelebihan selawat kepada Nabi. Banyakkanlah berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ataupun Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Terpulang nak baca yang sayyidina pun boleh, tak letak sayyidina pun boleh, asalkan kita banyakkan berselawat. Wallahu ta'ala alam. Sekadar itu perkongsian saya pada hari ini. Tafsir surah Al-Baqarah ayat 38 sehingga 48. InsyaAllah pada episod seterusnya kita akan sambung ayat 49 sehingga ayat 57. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.